Semenjak saya mengambil PL Plus jus ini, saya merasakan kesihatan tubuh badan saya semakin bertambah baik. Pertama sekali, hilangnya rasa kebas-kebas pada tangan dan kaki. Okay, kemudian saya berasa bertenaga tanpa rasa kelesuan seperti sebelum ini. Kemudian yang paling saya rasa gembira apabila saya doktor mengesahkan bahawa sis saya semakin mengecut. Jadi saya syorkan kepada rakan-rakan supaya ambillah PL Plus segera.